mai duk Tasha ajak. Suami awak tu pun boleh potong tau. Kebanyakan pasangan di luar sana sangat menginginkan anak ramai serta sebuah keluarga yang besar. Akan tetapi jika si isteri perlu melalui kaedah caesarean untuk melahirkan bayi melebihi 2 atau 3 kali, selalunya doktor akan menasihatkan supaya peranakannya diikat bagi kurangkan risiko. Mana taknya kesan selepas orang bersalin secara caesar ini tidak sama seperti ibu yang melahirkan secara normal. Malah mereka ini perlu berpantang dengan lebih baik serta perlu menjaga tempat operasi tersebut supaya tidak berlaku jangkitan kuman dan sebagainya. Kalau selama ini bab perancangan anak sering sahaja diletakkan di bahu wanita, sama ada melalui kaedah pemakaian IUD, implan, makan pil perancang dan kaedah bilateral tubal ligation BTL atau senang digelar ikat peranakan. Namun seorang doktor pakar bernama Aisyah ini mencadangkan untuk si suami pula mengambil tugas berkenaan. Jelas pegawai perubatan tersebut, yang lelaki boleh sahaja menjalankan proses ikat tiub atau vasectomy sebagai langkah mengelakkan si isteri daripada mengandung. Satu operasi kecil akan dijalankan supaya dapat halang sperma daripada masuk ke dalam air mani selepas berhubungan. Malah, kata Dr. Aisyah, kaedah ini jauh lebih murah kosnya berbanding BTL. Hai orang perempuan, kita nak mengandung, kita nak menyusu, kita nak ada masalah period, kita nak merancang, kita nak go through menopause. Suami awak tu buat apa? Lepas tu bila umur kita dah 40 ke atas, kita nak kena pergi ikat tiub. Hei, mai Dr. Tasha ajak. Suami awak tu pun boleh potong tau. Potong je tiub tu. Dah tak boleh mengandung dah. Bukan perempuan je. Suami pun boleh potong tiub. Nama dia apa? Vasectomy. Lagi murah, tak mahal mana. Kalau kita nak buat BTL, mahal. Daripada RM5,000 ke RM15,000. Kalau suami potong tiub, murah. Suami boleh buat. Go, go, go. Cuba search sikit. BTL, bilateral tubal ligation, dia mandu untuk perempuan, diikat tiub. Vasectomy, diikat tiub orang lelaki, merancang keluarga, IUCD, semua-semua ni. Vasectomy untuk orang lelaki tidak akan mengurangkan power mistipi awak. Hebat, jangan takut, anda masih hebat. Tapi kalau awak ada kencing manis lah, dah tua, dah kolesterol tinggi, macam-macam penyakit, itu yang jadikan mistipi awak lemah. Jangan salahkan vasectomy.